Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa man walah. Kembali kepada segmen soal jawab yang seterusnya. Baik, suka untuk saya membaca soalan yang seterusnya untuk manfaat bersama. Soalan berbunyi, apakah maksud puasa dan adakah sama puasa orang-orang terdahulu dengan puasa pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Baik. Puasa ni tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maknanya dari segi sudut bahasa Arab iaitu al-imsak, menahan diri. Ya, menahan diri apa saja? Menahan diri tak nak tidur, menahan diri tak nak buang air, menahan diri tak nak keluar daripada rumah. Itu dari segi bahasa. Namun kalau ikut dari segi bahasa, sangat luas. Jadi kita perlu lihat maksud puasa itu dari segi sudut istilah. Dia mengecilkan sedikit. Itu yang dimaksudkan oleh syarak, yang dimaksudkan oleh Allah dan Rasulnya. Maksud puasa iaitu al-imsak minal muftirat min tulu'il fajri ila ghurubis syams. Maksudnya puasa itu adalah menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa daripada terbit fajar sehinggalah terbenam matahari. Itu secara ringkas maksud puasa di sisi para fuqaha. Ya. Jadi soalan yang dikaitkan juga, adakah sama puasa orang-orang terdahulu, iaitu umat-umat terdahulu, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi macam-macam. Ya. Baik, ada dua pendapat di kalangan para ulama. Yang mereka bersepakat di kalangan para ulama bahawa umat-umat terdahulu memang ada pensyariatan puasa. Cuma sifat dia bagaimana dan bila. Itu khilaf di kalangan para ulama. Pertama, kita ceritakan sifat yang mana ulama menyebutkan puasa yang terdahulu, mereka ini pada malam tidak boleh bersama-sama dengan isteri. Tidak boleh berkelamin. Dan mereka dibenarkan makan dan minum sebelum tidur. Selagi mana tak tidur, boleh makan. Apabila dia tidur, bangun saja tidur, dah tak boleh makan lagi dah tuan-tuan. Kalau kita boleh, kita tidur, kita bangun, subuh tak masuk lagi, selagi mana tak azan subuh, kita boleh makan. Tapi umat terdahulu tidak. Ya, jadi mereka tidur lambat. Kalau tidur awal, tersedar pukul 3 pagi, tekak dahaga nak minum, tak boleh dah. Itu syariat umat-umat terdahulu seperti mana disebutkan oleh para ulama. Dan begitu juga tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu wa taala, bukan itu saja, pada waktu malam mereka tidak boleh bersama dengan isteri, iaitu malam pensyariatan puasa itu. Tapi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut uhillat lakum lailatul siyamir rafathu, iaitu dihalalkan ke atas kamu pada malam Ramadan itu untuk berkelamin dengan isteri. Itu antara sifat-sifat yang berbeza. Namun kalau kita lihat syariat puasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selagi mana tidak terbit fajar, selagi itu kita boleh makan. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala sebut wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Nabi kata makan, Allah Subhanahu wa taala berfirman, makanlah dan minumlah selagi mana tidak terbit benang putih, iaitu terbit, iaitu fajar. Sehingga mana tak terbit fajar, selagi itu boleh makan. Selagi mana kalau kita lihat belum diazankan subuh, kita boleh menjamah apa saja makanan yang kita perlukan. Dan pendapat yang kedua pula yang mengatakan bahawa Ramadan ini pendapat pertama, iaitu mengatakan puasa umat terdahulu iaitu puasa 3 hari setiap bulan. Dikatakan ini ada syariat Nabi Ibrahim AS dan sebelum pensyariatan puasa Ramadan pada tahun kedua hijrah, Nabi dan para sahabat di Mekah selama 13 tahun dan setahun di Madinah, Nabi dan para sahabat berpuasa 3 hari setiap bulan, iaitu pada hari-hari putih. Iaitu meneruskan, dikatakan meneruskan syariat Nabi Ibrahim AS, yang bermaksud menunjukkan bahawa pensyariatan puasa umat-umat terdahulu bukan pada bulan Ramadan, iaitu puasa setiap bulan 3 hari wajib. Selagi mana tak tidur boleh makan. Dah tidur, sedar sebelum subuh tak boleh makan. Dan malam tidak boleh berkelamin dengan isteri. Itu. Dan pendapat kedua, ada mengatakan bahawa puasa umat terdahulu juga pada bulan Ramadan. Ya, antaranya ulama berhujah dengan hadis riwayat Imam Tabarani, iaitu golongan Nasrani atau Kristian pada zaman dulu, mereka berpuasa pada bulan Ramadan seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun tuan-tuan, mereka ubah.
Ya betulah, ahli kitab ni mereka terkenal dengan sikap suka merubah kitab Allah, merubah hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Ramadan ini diambil daripada sempena Ramadan. Ramadan ni panas terik. Dan bulan Ramadan dinamakan Ramadan sebab bulan Ramadan bulan yang sangat panas terik. Sehingga kan pada mulanya Ramadan itu disyariatkan untuk berpuasa pada tahun kedua Hijrah, para sahabat kata, "Ya Allah Rasulullah, panasnya Ramadan nak puasa." Mula-mula rasa macam tak sedap pula. Lama-lama sahabat dah biasa. Jadi orang Nasrani pada zaman dulu, mereka tak selesa, mereka tak tahan, tak sabar dengan ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Tak taat pada perintah Allah, Ramadan itu ditukarkan pada musim luruh, antara musim panas dengan musim sejuk. Tak berapa panas, tak berapa sejuk. Selesa saja. Nampak? Diubah-ubah macam itu saja. Namun tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, hadis yang mengatakan ataupun riwayat yang mengatakan umat-umat terdahulu sama juga berpuasa seperti kita bulan Ramadan. Maksudnya riwayat ini ditolak oleh Imam Al-Bukhari, Imam Baihaqi, Imam Muslim yang mengatakan hadis ini mursal dan hadis ini dhaif. Ala kulli hal, ada perbezaan yang boleh dikatakan pendapat yang lebih dipilih oleh para ulama, iaitu umat-umat terdahulu berpuasa selama 3 hari setiap bulan. Wallahu alam. Setakat itu saja, insya-Allah kita bertemu pada sesi soal jawab yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.